KPM Rasulullah dalam mengenangmu kami susuri lembaran sirahmu pahit getir pengorbananmu membawa cahaya kebenaran Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dalam Road to Success SPM 2021. Alright, hari ini kita dalam subjek Tasawur Islam berkaitan dengan akhlak di dalam Islam. Ah, Tapi sebelum itu murid-murid, kekalkan duduk di rumah stay safe stay at home dan kita akan berjaya. Kalau kita berada di luar, ha, kita jangan lupa pakai pelitup muka dan sentiasa kita memakai cecair pembasmi kuman dan kalau nak bercakap, kita mengekalkan penjarakan fizikal. Alright? Jom kita saksikan apakah profil guru kita pada hari ini. Jom kita saksikan Marhabah, keada keadaan ustazah? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Ha, saya cakap Arab dengan ustazah. Ustazah dulu ha, merupakan lulusan uh, ijazah sarjana muda ustazah eh ya, dalam betul. bidang bahasa Arab. Ya. Ha, right. Baik, ustazah, hari ni kita nak belajar subjek tasawur Islam. Ha, macam lagu yang saya uh, nyanyikan sebentar tadi ustazah. Ha, antara akhlak ataupun Uh, model, uh, ikon yang kita nak follow akhlak kita pada hari ini, kita nak follow akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan selepas ini, Ustazah akan perincikan satu persatu. Betul Ustazah? Betul. Tapi sebelum tu murid-murid, jom. Ah uh, Ustazah, kita buat sofi terlebih dahulu. Okay, boleh. boleh Ustazah? Boleh, boleh. Okey, kita kenakan cecair pembasmi kuman. Uh, dan Ustazah, boleh cerita sikit Ustazah, baru-baru ni uh, uh, murid-murid kita uh, baru saja dapat uh, result SPM Ustazah. Macam mana dengan subjek tasawur Untuk murid-murid Ustazah, okey ke? Okey, Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Baik, dengan rasa gembiranya Ustazah mengucapkan terima kasih Kepada anak-anak yang telah bersungguh-sungguh Tadi dalam subjek tasawur Islam uh -huh. Anak-anak daripada SMK Serendah Tahniah, calonnya 39 orang Dan 23 orang mendapat A, oh yo tersiap. ramai ya lah, Suza Alhamdulillah Okey baik Suza Kalau uh, macam murid-murid ni Suspen nak tengok rezab Suza suspen juga tak? Lagi suspen <laughs> Tak tidur Lagi malam Lagi suspen eh? Tak tidur malam Tak tidur malam, <laughs> tak tidur malam. Nak tunggu berapa yeah, lah Nak mengingatkan dapat A ni kan? Ha, Okey baik Suza Hari ni ada tak murid-murid kita Yang muka-muka A ni ada tak? Ha, tak? InsyaAllah ha, Mesti kata? ada ha, Mesti ada eh Okey kita nak tengok dulu Murid-murid ha, kita yang bersama Dengan kita pada hari ini. Ha, mana mereka ni? Ada ha, dah bersedia ke belum nak bersama dengan kita pada hari ini? Oh, oh. <laughs> ini adalah sezah muka-muka A ni ada. Ah, ha, Okey, nampak tersenyum lebar je kan? Baik. Tapi sebelum tu Sazah, apa kata kita nak berkenalan dengan mereka terlebih dahulu? First sekali Sazah kita nak berkenalan dengan Syahrin. Ah, ha, Syahrin mana Syahrin? Ada tak? Ada Sazah? Okey, oh, okay. uh, Syahrin. Nah, ini nah, si ketua kelas. Saya saya saya. Saya. <laughs> Silakan. <laughs> assalamualaikum nama saya Muhammad Syahrin bin Kamar Zaman. Saya adalah seorang murid SMK Serdang. Oh, Okey, baik. Terima kasih Syahrin. Kita ada juga Umi Umaira. Ah, ha, silakan boleh kenalkan diri anda? Hai, Assalamualaikum. Saya Umi Umaira. Saya dari SMK Serendah Okey, kita ada juga Siti Nabila. Silakan. Assalamualaikum. nama saya Siti Nabila dari SMK Serendah. Okey, terima kasih. Dan kita ada Danish. Silakan Danish. Assalamualaikum. Nama saya Danish Jemih dari SMK Serendah. Okey, terima kasih Danish. Dan seterusnya kita ada Ali Imran. Silakan. Assalamualaikum. Saya Ali Imran bin Barudin daripada SMK Serendah. Okey, dan terakhir kita ada Nur Sara. Silakan Nur Sara ini sarakan demi dino Azin dari SNK Serenda. Okey, terima kasih kepada murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini. Ah ha, semua rambut panjang Ustaz Ah eh? ha, macam tu dia tolak rambut kan. <laughs> Tapi tak apa Ustaz, biasalah. Orang kata duduk kat rumah ni kan, kedai gunting rambut pun betul. orang kata apa nak kita nak pergi pun kadang kita takut yeah, juga kan. Okey. Baik, kepada murid-murid sekalian, adakah anda dah bersedia dah nak mulakan kelas kita pada hari ini? Tunjuk good sikit dengan Ustaz. Ustaz, kami dah bersedia dah Ustaz. Ah ha, Tunjuk macam tu ya? eh. Okey, baik. Ustazah, subjek kita memang subjek favorite lah. Kalau kita tanya mana murid-murid pun ni subjek favorite. Baik. Cuma Ustazah, hari ini apa topik menarik yang Ustazah nak kongsikan okay. kepada murid-murid pada hari ini Ustazah? Baik. Hari ini Ustazah akan uh, mengulang kaji tajuk Akhlak Menurut Islam. Mm -hmm. Oh, maknanya kita nak bincang tentang akhlak menurut Islam. Okey Ustazah, saya nak berehat seketika Ustazah. Boleh. Okey Ustazah, Lepas ni kita jumpa Zah. Ya. Uh, sebab kata berakhlak akhlak <laughs> tadi. Okey, kita jumpa sebab jadi Road to Success SPM 2021. Dide TV KPM. Dide TV KPM. Dide TV KPM. Kelebihan yang kita dapat daripada mempelajari pelajaran Tasawuf Islam ialah di mana ia dapat menambahkan ilmu dan mengaplikasikan pembelajaran tersebut di dalam kehidupan kita agar dapat memberi manfaat di dalam menjalani ibadah seharian. Saya suka belajar Tasawuf Islam kerana dapat mengaplikasikan apa yang telah dipelajari dalam kehidupan seharian. Saya juga berharap agar rakan-rakan mengambil manfaat daripada apa yang telah kita pelajari dalam subjek tasawuf Islam. Saya mengharapkan keputusan cemerlang dalam SPM yang akan datang. Saya suka belajar tasawuf Islam kerana saya dapat memahami cara hidup Islam dengan lengkap. Saya akan mempraktikkan apa yang saya belajar dalam kehidupan seharian saya, saya. Saya akan berusaha untuk mendapatkan A dalam tasawuf Islam dan menjadi manusia yang berguna kepada agama, bangsa dan negara. Didik TV KPM. Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini kita bersama dengan Ustazah Azlin. Okey, Ustazah daripada SMK Serendah Selangor. Ya, Alright, Ustazah. Ah dekat dengan rumah mak ayah saya lah tu. Alhamdulillah. Ah baik, Ustazah. Hari ini kita nak belajar tentang tasawur Islam. Topiknya adalah akhlak menurut Islam. Ya, ha, kalau betul. kita tengok, murid-murid kita ni nampak macam dah berakhlak lah. Ha, sebab boleh duduk diam-diam, duduk elok-elok. Ya? Jangan bising-bising tau. <laughs> Dalam kelas tak boleh bising. Ha, tapi boleh tanya soalan. Boleh. Ada soalan, angkat tangan dan tanya terus kepada Ustazah kita. Boleh Ustazah? Boleh. Okay, tanpa tengah masa lagi Ustazah, jom kita mulakan kelas kita pada hari ini. Tasawur Islam akhlak menurut Islam. Silakan Ustazah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik hari ini kita akan sama-sama belajar tajuk yang keempat iaitu dalam tema yang pertama tajuknya adalah akhlak menurut Islam. Baik Uh, secara ringkasnya iaitu overview ulang kaji apa yang kita kena uh, perlu kita tahu dalam tajuk ini adalah baik, yang pertama kita nak berkenalan dengan pengertian akhlak Islam dan juga dalil akhlak dalam Islam. Yang kedua kita akan tengok ciri-ciri dan juga jenis-jenis ataupun pembahagian akhlak dalam Islam. Yang ketiga... Apakah kepentingan akhlak dalam kehidupan kita sehari-harian? Okay, kepentingan kepada individu, kepada masyarakat dan juga kepada negara. Dan yang keempatnya adalah proses penyucian jiwa dan amalan yang berkaitan dengan akhlak Islam. Okay, cara apakah yang kita boleh lakukan untuk memupuk akhlak mahmudah dalam diri masing-masing? Okay, hmm. baik. Jadi Ustazah teruskan. Baik, sekarang ni kita nak berkenalan dengan apakah itu akhlak? Apa maksud akhlak? Okay. Akhlak ialah sifat yang tertanam dalam jiwa yang mendorong sesuatu perbuatan dan perlakuan tanpa memerlukan pertimbangan yang mendalam. Baik, ini adalah maksud akhlak secara umum. Baik, kita detailkan lagi yang dikatakan akhlak dalam Islam adalah sifat-sifat yang dinyatakan bersumberkan kepada Wahyu Al Quran dan As Sunnah ia berbentuk mahmudah ataupun mazmumah. Okay. Jadi berdasarkan kepada maksud akhlak dalam Islam ini kita kena ingat bahawa setiap perilaku kita, tingkah laku kita, perbuatan kita sama ada yang baik ataupun yang buruk semuanya dikira dalam akhlak. Cuma kita nak pecahkan yang mana akhlak yang baik mana akhlak yang tak baik? Mahmudah ni yang baik azzaiz eh? Ya, mahmudah maksudnya yang baik, yang terpuji, manakala mazmumah adalah akhlak yang keji. Kita akan detailkan kemudian ya. Baik, apa dalil yang menerangkan kepentingan akhlak dalam diri kita? Dan ini dalilnya Albirru husnul khuluqi wal ifmu mahaka fi nafsika wa karihta ay yatli' nas Okey, bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kebaikan itu adalah akhlak yang mulia dan dosa adalah apa yang terasa mengganggu di jiwamu dan engkau tidak suka jika diketahui manusia. Baik kalau kita tengok kepada maksud hadis ini dia memberi satu gambaran yang sangat menyentuh jiwa kita iaitu kalau kita buat akhlak yang mulia kita akan rasa satu keseronokan dalam hmm. diri. Okey, sebaliknya kalau kita buat dosa, kita akan rasa sesuatu yang mengganggu Zai. dalam jiwa kita. Hmm. Tak syok, mesti ada perasaan was-was, kan? Okey, baik. Ha, ini berkenaan dengan dalil. Okey, selesa teruskan. Okey, kita nak mengkaji pula yang seterusnya adalah ciri-ciri akhlak menurut Islam. Islam. Okey, baik. Ciri yang pertama yang dikatakan akhlak dalam Islam itu mestilah bersumberkan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maksudnya akhlak yang baik itu ada Allah nyatakan dalam Al-Quran yang buruk juga telah Allah jelaskan. So kita tak boleh lari daripada rujuk kepada Al-Quran dan juga Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik. Ciri yang kedua, berlandaskan fitrah kejadian manusia. Baik, maksudnya fitrah kejadian kita sebagai manusia ini kadang-kadang kita akan rasa nak cuba juga buat benda-benda yang tak sepatutnya. Itu fitrah kejadian kita. Namun pada masa yang sama, naluri kita juga akan mendorong kita untuk melakukan perbuatan yang baik. Okay. Baik, yang ketiga yang dikatakan akhlak itu Meliputi semua aspek kehidupan, tak kira lah dari segi pekerjaan, pelajaran, muamalah kita dengan jiran, dengan sesama kawan, Semuanya berkaitan dengan aspek kehidupan kita sehari-hari. Hmm. sebab tu sazah kata tajuk akhlak ni adalah tajuk yang memang berada di sekeliling kita. Tak boleh lari. Hari-hari kita kena mengamalkan akhlak yang mulia. Hmm. Baik ciri yang keempat pula adalah akhlak itu tidak berubah dan tetap sepanjang zaman. Okey akhlak yang baik kalau daripada dulu zaman Nabi Adam, zaman Nabi-nabi yang seterusnya, akhlak-akhlak baik yang ditunjukkan oleh para nabi dan rasul sampai bila-bila pun kita tak boleh nak ubah benda baik tersebut. Mm -hmm. Okey begitu juga dengan kalau akhlak yang buruk. Akhlak yang buruk itu kalau ada kita boleh sikit-sikit kita kena ubah. Yang pentingnya mm -hmm. ada keazaman untuk Ber, melakukan akhlak yang terpuji. Hmm. Okay, Zazah, kalau kita buat kebaikan ni, kita pun rasa syok lah, kan? Ya, betul. Tapi kalau kita buat keburukan, walaupun keburukan tu dia buat, oh, contoh macam dia mencuri ke, dapat duit banyak, apa semua. Tapi dalam hati, dalam jiwa dia, Zazah, ya. tetap rasa tak syok, betul. Zazah. Eh? Betul. Oh. Ha, walaupun dia rasa dia dah berjaya mencuri, <laughs> tapi percayalah, di sudut hati kecil tu mesti ada perasaan tak syok tak juga. syok, dosa oh. juga. Ha. Okey, okey. Okay. Itu kesan, Zazah. Itu kita Zazah, boleh eh? kaitkan dengan fitrah kejadian manusia itu. Okey. Baiklah, saya teruskan yang seterusnya berkaitan dengan Okey, kita nak masuk pula kepada pembahagian akhlak. Okey. Baik, akhlak itu dibahagikan kepada dua. Okey. Baik, yang pertama namanya akhlak mahmudah. Baik, kunci yang seterusnya adalah akhlak uh, mazmumah. Okey. Mm -hmm. Baik, so apa yang dikatakan akhlak mahmudah? Akhlak yang terpuji itu apa definisinya? akhlak okay, terpuji yang digalakkan untuk dilakukan bersumberkan wahyu al-Quran dan as-Sunnah. Jadi sangat-sangat digalakkan untuk kita melakukannya. Okey, itu maksudnya akhlak mahmudah. Baik, kunci yang kedua namanya akhlak mazmumah. Okey, yang dikatakan mazmumah adalah akhlak terkeji, akhlak yang tak elok, akhlak yang tak bagus yang dilarang untuk dilakukan tetapi masih lagi bersumberkan wahyu al-Quran dan as-Sunnah. Hmm. Kenapa ustazah kata akhlak mazmumah ni pun juga bersumberkan wahyu al-Quran dan as-Sunnah? Oh. Keranya perbuatan tak elok juga Allah telah senaraikan dalam Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi uh, perkara yang buruk tu sebenarnya tak banyak Ustazah. Ya. Perkara yang baik dia yang banyak tapi perkara yang buruk tu lah orang nak ya. buat ustaz eh. Fitrah ha. kejadian manusia. Fitrah kejadian manusia. Tapi bila Ustazah sebutkan bersumber Al-Quran dan As-Sunnah Al tu pentinglah ustaz eh. Ya. Sebab kadang-kadang dia buat baik juga. Hmm. Ah ha, dia buat baik macam mana? Dia biar anak dia, dia tidur waktu pagi sampai pukul 8 pagi. Aa, nampak macam baik Ustazah ha, Tapi baik. sebenarnya ha, Kaji balik Subuh kaji balik. macam mana <laughs> ha, okay. Maksudnya dia biarkan anak dia tak solat ha, subuh okay. Tak tutup aurat dan sebagainya hmm. Nak jaga hati anak lah katakan ha, Tapi sebenarnya ha, Kena dalam, tegur Kena tegur Sebab hmm. dalam Ustazah sebut tadi Bersumberkan Al-Quran dan Sunnah Maksudnya wajib untuk kita menunaikan solat Ustazah eh? Betul Okey baik Ustazah okay. Silakan okay, Ustazah teruskan Okey Jadi kita nak tengok pula ...daripada jenis-jenis akhlak mahmudah dan mazmumah itu... ...ada pula pembahagiannya yang lebih detail. Baik. Akhlak mahmudah itu, dia sama ada menghubungkan akhlak kita... ...dengan Allah Ta'ala ataupun menghubungkan akhlak kita... ...sesama manusia dan juga boleh jadi akhlak dengan alam. Alam hmm. sekitar ni terdiri daripada flora dan juga fauna dengan pokok okay. pula. Ya, dengan pokok pun kena jaga akhlak. Okey. Ha, maksudnya sebab itulah Islam sangat menekankan pendidikan akhlak kepada umat-umatnya. Mm -hmm. Baik, kita tengok contoh. Akhlak manusia dengan Allah Taala. Okey, contohnya apa? So kita detailkan redha dan juga bersyukur. Mm -hmm. Redha di atas ujian yang Allah bagi, kemudian kita bersyukur juga di atas nikmat yang Allah Taala berikan kepada kita. Okey. Baik, itu kita dengan Allah Taala. Tapi Ustazah, kalau kita berakhlak dengan manusia ni Ustazah? Ya. Ha, maknanya kita nak kena tanya murid aa. kita lah. ah, ha, kau murid kita uh, boleh jawabkan macam mana kita berakhlak mahmudah dengan manusia? Ha, siapa nak cuba? Silakan. Cepat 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 cepat. <laughs> siapa nak cuba? Ya, Silakan cuba. Siti Nabila boleh ya, tak? Ah, ha, siapa siapa tu? Ah, uh, Umi yang ya. kat Siap sana. Siapakah? Siapakah? Okey. Syahril. Okey Syahril silakan. Ah uh, cari kita untuk berakhlak dengan manusia adalah dengan uh, menjaga amanah. Oh amanah. Okey. Okey. Uh, contohnya contohnya kalau orang memberi kita tanggungjawab uh -huh. atas sesuatu benda kita kena make sure yang amanah kita tak pecah amanahlah senang cerita. Okey, okay, kalau okay. macam tu saya nak Saya nak pinjam awak punya telefon sekejap lah. Boleh tak? Syarid. Ah, <laughs> ha, Syarid dia orang amanah, Sozah. Bila dia pegang satu barang, kita kena jaga amanah tu elok ya, baik, Sozah. Seterusnya, Sozah. Okey, baik. Kita tengok akhlak dengan manusia. Selain uh -huh. daripada apa yang Syarid sebut tadi, betul jawapan Syarid. Akhlak mahmudah kita sesama manusia, contohnya adalah menghormati orang lain. Okey, Hormat Maksudnya kedudukan kita setinggi mana pun pangkat kita tetapi akhlak sesama manusia kita kena jaga. Yang tua kita kena hormat, yang muda kita kena sayangi. Baik. Ustazah nak sebut satu, akhlak dengan manusia ni kita boleh kaitkan dengan PDPR kita zaman sekarang ni. Okey? Bila cikgu buat uh, kelas jimit dengan anak-anak, pastikan kamu bukan sekadar Um, meninggalkan handphone kamu tu kamu off handphone uh, kamu off kamera kamu off uh, mikrofon kamu hilang entah ke mana hmm. itu dikira tidak berakhlak dengan guru ataupun tidak menjaga adab-adab semasa belajar. Ah buat marah tu ustaz. Ustaz ha. oh, tengah marah tu. Dengar betul-betul murid. Ini pesan ustaz, ustaz. Kita kena contohi macam cak cak Ali Imran kan, Faris Walaupun duduk kat rumah Salah, pakai tie macam nak pergi pejabat. <laughs> <laughs> Bagus ni murid yang kita nak contohi Salah. Alhamdulillah. Okey. Okey. Baik استاذ teruskan dengan akhlak dengan alam sekitar. Okey akhlak tu dipecahkan pula alam sekitar tu dipecahkan pula kepada flora dan juga fauna. Baik apa contoh akhlak mahmudah kita manusia dengan alam sekitar? Baik, menjaga kebersihan. Ramai orang terlepas pandang bab menjaga kebersihan. Okey, contohnya, ini bukan kawasan rumah saya. So ikut suka saya nak buang sampah di mana-mana. Salah. Okey, kita maksudnya tidak menjaga akhlak kita dengan alam sekitar. Bila kita tak jaga akhlak kita dengan alam sekitar, maksudnya kita tidak mengikut suruhan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, begitu juga dengan memelihara alam sekitar. Okay, jangan saja-saja pergi patahkan pokok tanpa ada sebab. Okay, kerana alam sekitar juga, tumbuh-tumbuhan juga sentiasa bertasbih memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, hmm, hmm. jaga adab-adab dengan alam sekitar. Kalau right. jadi buang sampah dekat uh, sungai itu, saya kira tak berakhlak juga. Ya, juga hmm. tindakan yang tidak berakhlak kerana kita mencemari sungai yang telah sedia bersih tu. Sungai dia takkan kotor dengan sendirinya. Mm -hmm. Mesti dilakukan oleh tindakan manusia. Tapi semenjak PKP ni ustazah, uh, sungai kita nampak bersih je ni ustazah kan? Alhamdulillah. Sebab masing-masing okay. dah duduk kat rumah ya, ustazah. Ya betul. <laughs> yang tercemarnya di rumah sendiri. <laughs> ya betul. Okey ustazah. Terus okay, ya? Okey, baik. Ustazah teruskan dengan pembahagian akhlak mazmumah. Okay, kita nak tengok bagaimana yang dikatakan akhlak mazmumah dengan Allah Taala akhlak mazmumah dengan sesama manusia dan juga akhlak mazmumah dengan alam sekitar. Baik. Yang pertama, akhlak mazmumah dengan Allah Ta'ala seperti rasa putus asa dalam diri. Okay? Tak nak berusaha, cepat rasa, uh, give up. Okay? Baik. Yang kedua contohnya adalah sifat kufur dengan nikmat Allah Ta'ala. Okay? Tak kira lah sama ada kufur nikmat ataupun kufur hakikat. Baik, saya teruskan. Kemudian akhlak mazmumah sesama manusia. Yang ini banyak ya kalau sesama manusia ni tak tersenarai. Contohnya apa? Memandang hina kepada orang lain. Kita rasa kita sentiasa hebat. Orang lain tak hebat. Kita pandai. Orang tak pandai. Okey, jauhilah sifat mazmumah yang sedemikian. Baik, kemudian khianat. Ya, okay, saya kaitkan dengan jawapan Syahrin tadi, khianat ni lawan kepada sifat amanah. amanah. Bila diberi amanah, kita kena ada rasa tanggungjawab. tanggungjawab. Sebaliknya, apakah perbuatan mazmumah kepada khianat tadi, uh -huh. kepada amanah tadi? inilah jawapannya. melakukan khianat ataupun pecah amanah. Uh -huh. Ataupun ustazah bagi lagi contoh. Sesama kita dalam kelas, bila cikgu bagi tanggungjawab untuk kamu melaksanakan tugasan, hmm. kamu buat ataupun tidak. <laughs> ha, nampak macam simple tetapi sebenarnya ada juga ciri-ciri hmm. mazmumah di situ. Kena siapkanlah kerja sekolah Kena tu, Zah. Okay. Eh, especially dalam topik kita pada hari ini, akhlak mahmudah, Zah. Ha, nanti kita bagi kerja rumah kepada murid-murid kita ah 10 perkara ah uh, mahmudah yang yeah. kita perlu buat di rumah Ustaz. Ah, betul, eh. betul. Ah, cuci pinggan, ah. cuci baju, sapu yeah. sampah dan sebagainya. Boleh Ustaz? Ah, Okey, eh? boleh, boleh. Kerja rumah, kerja rumah. Kerja rumah. rumah. Okey. Okay. Baik, saya teruskan dengan akhlak mazmumah dengan alam sekitar. Baik contohnya tadi mencemarkan alam sekitar dan kita ni dilarang daripada bersifat pengotor. Mm -hmm. Okey. An nazifatu minal iman kebersihan itu adalah sebahagian daripada iman jadi hmm. nak jaga iman kenalah diri kita juga bersih daripada segala kekotoran. Okey, maknanya walaupun alam ni nampak macam tak bergerak, mana Ustazah, Rupanya dia pun makhluk Allah ya, juga Ustazah. eh. Ha, ah, Dan yang paling penting tadi Ustazah sebut dia berzikir kepada ya, Allah Subhanahuwataala. Betul. Bertasbih ha. dan berzikir kepada Allah Taala. Okey, baik ustaz. Ni okay. kita nak faham tentang uh, akhlak mahmudah dan juga akhlak Mazmumah ya. ah, Okey, baik Ustazah. Okay. Kita baik. nak sambung lagi pembelajaran kita. Lepas ni apa Zaza Lepas ni ah, kita tunjuk sikit ya. Nak kita nak uji minda. minda, tapi sebelum tu apa kata kita berehat sekejap. Okey, boleh. Ah, Okey, murid-murid jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini dalam route to success SPM 2021. Kembali selepas ini. Dedik TV KPM Bidik TV KPM an minal iman. Ah itu maknanya satu uh, hadis ke apa tu satu? Ah kata-kata. Ah hmm. maknanya Kata -kata di, mak. di, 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 diucapkan di uh, bahawa Uh, kebersihan itu merupakan sebahagian daripada iman Ustaz. Ya. Betul. Ah, jadi maknanya kalau kita mengekalkan kebersihan especially di rumah kita, tempat uh -huh. kita belajar, tempat kita solat sebagainya, itu dah merupakan sebahagian daripada iman kita. Baik Ustaz. Okay. Ah, kita rasakan murid-murid kita dah faham dengan apa yang kita belajarkan sebentar tadi. Uh -huh. Tapi sekarang ni kita nak buat pengukuhan sikit, kita yeah. nak test murid-murid kita boleh jawab ke tak boleh jawab. Okey Ustaz, silakan. Baik. Ustazah nak tanya, sedikit saja soalan untuk menguji minda kamu. Baik ustazah akan mulakan dengan uh, Siti Nabila. Baik, boleh tak Siti Nabila senaraikan contoh selain daripada yang ustazah sebutkan tadi? Contoh akhlak mahmudah. Contoh so, akhlak mahmudah yang lain ialah sabar, sopan, santun, jujur, amanah, tawaduk, adil, menjaga maruah diri, syukur, pemurah. ...berbuat baik kepada ibu bapa. Hmm. Okey, baik. Jadi, kita tengok apa yang Ustaz Siti Nabila sebut itu. Baik, betul ya. Oh, okay, akhlak good. mahmudah yang seperti sabar, sopan santun, jujur, amanah... tawadu adil dan lain-lain lagi adalah contoh kepada akhlak mahmudah. mahmudah. Baik, kita teruskan juga dengan akhlak mazmumah. Baik, saya nak minta tolong uh, Sarah Khalida boleh senaraikan contoh akhlak mazmumah. Contoh akhlak mazmumah, marah, tipu, hianat, takbur, zalim, tiada harga diri, kufur, derhaka kepada ibu bapa, bakil dan pentingkan diri. Okey, baik. Kita semak ya. Okey, so Oh okey dia ke bawah lah, tetapi dia ke bawah dia warna merah kerana ini adalah contoh kepada akhlak mazmumah Mazmuma. yang Alright. hijaunya mahmudah okay. Macam yang itu, merahnya mazmumah. Oh, okey. Okey baiklah. Okey sekarang ni kita nak teruskan kepada proses penyucian jiwa. Okey bagaimana kita nak Aa, buat apa perkara yang kita boleh lakukan untuk membersih menyucikan jiwa kita sekiranya kita telah tanpa dengan tidak sengaja melakukan akhlak mazmumah hmm. baik kita tengok langkah yang pertama mengosongkan jiwa daripada sifat buruk kosongkan jiwa tu macam mana macam mana kita nak buang akhlak yang buruk itu daripada dalam diri kita mengosongkan itu membawa maksud kita buang, kita tak payah buat, kita tinggalkan terus perkara-perkara negatif ataupun sifat mazmumah dalam hmm. diri kita. Tinggalkan dan lupakan ha, terus. tinggalkan sikit demi sikit hmm. dan lupakan terus dan jangan sesekali cuba mengulangi Ulangi. lagi. Okey. Ha, kalau kita ulang dia tak jadi kosong. Dia hmm. akan penuh-penuh-penuh penuh semula. Okey. Baik, langkah yang kedua bermatlamat mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maknanya setiap perbuatan, tindakan, perlakuan baik yang kita lakukan mestilah ada niat dan keazaman untuk mencari keredaan hmm. Allah Ta'ala. Bukan untuk orang lain Saudara. Bukan untuk orang lain. Tapi untuk Allah. Ah, kita hmm. buat untuk diri kita untuk Allah Ta'ala. Okey sebab tu dalam Islam bila kita berniat untuk melakukan kebaikan, Allah akan bagi kita ganjaran pahala. Hmm, dah Allah akan mudahkan lagi Ustazah. Ya, betul. Eh? Oh, Okey. kita Baik. dah naik dah dua tangga. Uh -huh. Tangga yang ketiga pula Ustazah? Ha, tangga yang ketiga ni menghias jiwa dengan sifat-sifat terpuji. terpuji. Ha, hias tu macam mana? Mengamalkan. Okey, hari demi hari, sikit demi sikit, ha, lakukan perkara-perkara positif dalam diri. Contohnya apa? Ha, seperti yang kita sebut tadi, sabar. Kalau sebelum ni pemarah, tukar kepada seorang yang Sabar, mm -hmm. okay? Kalau panas baran, tukar kepada penyabar. Mm -hmm. Kalau tak siap kerja sekolah, terus siapkan. Ha, jadi itulah cara untuk kita menghias jiwa dengan sifat-sifat terpuji di samping jangan lupa mulut kita mesti sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okay. okay, ini di antara proses penyucian, penyucian yeah. jiwa ha. Di antara. Di antara, okay. sebab ha. kalau kita tengok. Uh, dalam kisah Israq dan Mi'raj ustazah eh ya, uh, saya teringat dulu zaman-zaman sekolah kan hmm. ustazah kita cerita macam Nabi SAW. Uh, dalam proses penyucian jiwa dibersihkan hati Nabi SAW. Ya, SAW kan betul. Uh, menjadi satu simbolik kepada hmm. hidup kita ni sebelum kita nak buat baik ni ustazah kita kena bersihkan ya, jiwa kita betul, betul ustazah betul sangat betul okay. jadi inilah okay. step yang ustazah ya. uh, bagi kepada kita mengosongkan jiwa uh, daripada sifat yang buruk uh, bermatlamat mencari reda Allah menghiasi jiwa dengan sifat-sifat terpuji dan akhir sekali sahaja mengindahkan pekerti melalui kelakuan lahiriah mm -hmm. maksudnya kita boleh tonjolkan perlakuan yang baik dalam kehidupan kita sehari-harian okay? sama ada dari segi percakapan sama ada dari segi uh, pakaian okay muamalah kita sesama manusia kita baiki jadi itu yang dimaksudkan dengan mengindahkan pekerti melalui kelakuan lahiriah yang kita boleh nampak perbuatan baik tersebut. Okey, bila kita hmm. berakhlak mulia Ustazah barulah boleh dapat piala juga Ya, Zah, inilah ya. piala yang disediakan. Ini baru piala di dunia. Di akhirat nanti insya-Allah yang lebih baik Allah akan berikan hmm. pada kita. Okey, bila dah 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 uh, jiwa dah suci Ustazah. So next step apa yang kita perlu buat lagi Ustazah? Okay, Okey, baik. Apa lagi kita kena buat ya? Okey. Okey, baik. Kita nak bincang pula seterusnya berkenaan dengan amalan. Amalan berkaitan akhlak. Okey, apa amalan-amalan yang dianjurkan? Baik, berdasarkan kepada Suratul Qalam, A'uzubillahi minasyaitonirrajim wa innaka la'ala khuluqin 'azhim. Ya okay. daripada Surah Al-Qalam iaitu dan sesungguhnya engkau wahai Muhammad mempunyai budi pekerti yang tinggi. Ini Allah jelaskan sendiri dalam surah Al-Qalam berkenaan dengan betapa tingginya digambarkan akhlak Rasulullah itu. Okey bahkan mm -hmm. kana khuluquhu al-Quran digambarkan juga bahawasanya akhlak Rasulullah itu sama seperti satu Al-Quran. Oh. Ha, kana khuluquhu al-Quran. Mulianya Al-Quran itu begitu jugalah mulianya akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Oh banyak akhlak ha. Nabi ni akhlak yang cukup tinggi Zazah. Ya, betul. Ah ha. tapi sekarang apa benda akhlak Nabi yang tinggi tu yang boleh kita pelajari tu Zazah. Okey, baik sekarang hmm. ni kita nak tengok apa amalan amalan ataupun akhlak yang terpuji daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita boleh aplikasi dalam kehidupan kita sehari harian. Baik yang pertama sifat pemaaf Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sifat pemaaf ini kita boleh cuba aplikasi dalam diri sekiranya berlaku sesuatu konflik dengan kawan-kawan, dengan adik-beradik. Jadi tak salah kalau kita memberi dan juga memohon kemaafan. Sebab apa kita kena buat? Sebab ini adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mm -hmm. Okey kalau kita tengok juga masa masa sirah perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana Rasulullah memaafkan penduduk Taif yang mencerca baginda, yang mencela, mengusik, membaling dengan batu, okey sehingga kan datangnya malaikat Jibril mempelawa untuk mengangkat Bukit Taif itu kemudian hendak dihancurkan kepada ...penduduk ta'if. Hmm. Tapi adakah Rasulullah menerima tawaran tersebut? Hmm. Tak, Rasulullah tak terima tawaran tersebut. Kerana apa? Kerana baginda bersifat pemaaf. pemaaf. Sebaliknya, hmm. baginda menadah tangan berdoa... Allahumma diqawmi fa'innahum la ya'lamun. Ya, okay, hmm. ya Allah, sesungguhnya kaum kaumku itu... Uh, ...berilah hidayah kepada mereka. Sesungguhnya mereka kaum yang tidak mengetahui Ui, kalau kita ustazah kita... ha, hilang ha. slipper sebelah tu ustazah ha, habis kita hmm, mengamuk dah <laughs> siapalah yang ambil slipper aku ni kan ha. okey baik ustazah teruskan contoh amalan yang kedua adalah sifat sabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam okey bagaimana sabarnya Rasulullah ketika dalam peristiwa hijrah bagaimana sifat sabar Rasulullah berhadapan dengan orang munafik, orang musyrikin, orang jahiliah pada ketika itu. jadi kita nak aplikasikan sifat ini dalam hidup kita sehari-harian. Sabar, orang kata boleh sabar tetapi sejauh mana kesanggupan kita untuk bersabar. Hanya kita yang tahu kemampuan diri kita sendiri. jadi bila dah sifat bersabar, kita kata kita nak menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka kita pun kena Bersabar. Bersabar. Sabarlah diberi apabila diberi kerja banyak oleh guru-guru. <laughs> Yelah, cikgu bagi kerja banyak tu bukan nak saja je bagi kan? Ya. Yeah. Ha, sebab kita nak, biar tahu ni Suza, bukan kata 23 orang Suza. Hmm. Satu, Satu kita kelas kita nak A. Satu kelas, 33 orang <laughs> boleh dapat A. Tapi kunci Allah. dia Suza? Kunci Penyabar. dia apa? Sabar. <laughs> Okey, baik. Seterusnya Okey, Baik, amalan yang ketiga kita ambil daripada Rasulullah juga adalah sifat pemurah Rasulullah sallallahu uh alaihi wasallam. Baik, sifat pemurah Rasulullah ini sehinggakan uh, pemurahnya Rasulullah itu melebihi kepentingan uh, lebihkan kepentingan masyarakat sekeliling berbanding dengan kepentingan peribadi. Uh -huh. Jadi ada satu istilah yang disebut dalam sifat pemurah Rasulullah iaitu itsar. Ya, okay, itsar iaitu kita Rasulullah melebihkan Uh, masyarakat melebihkan umat-umatnya pada ketika itu memberi bantuan dan pertolongan lebih daripada keperluan diri sendiri. Mm -hmm. uh, jadi apa yang kita nak aplikasikan uh, pada diri kita sifat pemurah ini? So kita boleh kaitkan dengan uh, zaman uh, apa musim pandemik sekarang ni berkongsilah rezeki dengan jiran sekeliling. Ya yeah. okay, tak boleh biarkan jiran kelaparan kita sampai membazir buang makanan. Uh, jadi tiga perkara ini adalah amalan yang berkaitan dengan akhlak mahmudah yang perlu kita tonjolkan dalam diri kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hmm. Nampak macam simple saja ya. eh. Tapi tak semua orang boleh buat Betul. nak memaafkan orang lain ni. Hey, maaf boleh. <laughs> Tapi parut di dada ni masih lagi ada ah, tau. Okay. Oh, ada cakap macam tu. Aduh. Tapi kita kena mencontohi Nabi SAW, pemaaf penyabar dan juga pemurah. pemurah. Okey Ustazah. Okay, Ini uh, berkaitan dengan amalan berkaitan dengan akhlak, betul Ustazah? Betul. Okey, seterusnya Ustazah. Okey, baik. Seterusnya baik. Okay. Kepentingan akhlak menurut Islam. Okey, kenapa Islam menyuruh umatnya supaya berakhlak baik, berakhlak mahmudah. Baik. Islam amat memberi penekanan kepada pembinaan akhlak yang baik. Kenapa sangat penting pembinaan akhlak itu? Kerana akhlak yang baik itu dapat menonjolkan kehebatan sesuatu bangsa, sesuatu umat dan juga sesebuah negara. Jadi, okay, baiknya negara asalnya daripada akhlak rakyatnya yang terpuji. Hmm. Baik, yang kedua, akhlak terpuji akan mewujudkan suasana aman dan Uh -huh. di ini tentram. Di mana ni suasana aman dan tenteram? Di mana-mana saja, di rumah, ya. di sekolah, dalam negara dan lain-lain tempat lagi sekiranya penduduknya berakhlak mulia insya-Allah wujudlah suasana aman tenteram. Ha, kita ambil contoh apa lagi kita nak mudah faham. Yang kedua ni bagaimana uh, keadaan yang berlaku di negara Palestin? kenapa? Kenapa tak aman, kenapa tak tenteram? Kerana adanya akhlak yang tidak baik dalam kalangan penduduk hmm. Zionis sendiri. Okey. Baik, yang ketiga, akhlak ialah cerminan dalam diri seseorang. Kita buat baik, orang boleh nampak ciri-ciri kebaikan yang ada pada diri kita. Tapi bukanlah bertujuan kata kita buat baik itu sebab kita nak menunjuk-nunjuk pada orang. Yeah. Tak. Okay, kita nak fokuskan bahawa sekiranya kita berakhlak baik, itu adalah satu cerminan diri kita sendiri bahawasanya kita sedang mengamalkan akhlak mahmudah dalam diri kita. Hmm. Okay, seperti mana dalam sebuah hadis riwayat Ahmad, Innama bu'aistu li'utammima salihal akhlak. Hmm. Maksudnya, sesungguhnya, Aku tidak diutuskan, melainkan untuk menyempurnakan kebaikan Akhlak, okay. ha, Jadi hadis ini berkaitan dengan kepentingan akhlak menurut Islam mm -hmm. okay. Tak kira lah dia ni siapa sekali pun Zaza ya, kan betul. Ha, Dia tetap nak cari, mesti nak cari kawan yang baik ya, betul. Nak cari teman, mesti cari teman yang baik ya. ha, Sebab apa Zaza? Sebab saya suka yang last sekali tu Zaza ha. Sebab dia merupakan cerminan dalam diri seseorang Kalau dah berangai tu buruk, <laughs> dalam hati ni tak tahulah gelap hmm. dia macam mana استاذ betul eh? ah hmm. jadi dia cerminan kepada diri kita dan hmm. uh, boleh juga kita sebutkan cerminan kepada kalau uh, cerminan kepada anak-anak uh, kita ya contoh teladan yang baik contoh, contoh teladan ha. yang baik استاذ kan betul oh, okey baik Ini ha. kepentingan okay. akhlak uh, menurut Islam. Islam semua sesungguhnya tidak aku utuskan melainkan untuk menyempurnakan kebaikan hmm. akhlak okey okay. baik استاذ silakan baik baik teruskan Okey, apakah kepentingan akhlak menurut Islam? Kenapa kena berakhlak baik? Kenapa kena jaga akhlak? Baik, kepentingannya sama ada kepada individu, kepada keluarga, masyarakat dan juga negara. negara. Baik, kita tengok satu persatu. Kepentingan akhlak menurut Islam kepada individu. Baik, untuk membina jati diri dalam melahirkan individu yang bertakwa. Kita okay, nak bina jati diri perlu kepada akhlak yang Baik, akhlak terpuji, akhlak mahmudah. Jadi bila ada jati diri, kita dapat jadikan diri kita individu yang bertakwa, beriman dan beramal, soleh. Baik, kemudian apa kepentingan akhlak kepada keluarga? Baik, sudah tentu untuk membentuk keluarga yang bahagia dan saling bertolak ansur serta bantu-membantu dalam kalangan ahli keluarga. Sesama adik-beradik mesti ada sifat bertolak ansur. Bantu-membantu. Tidak boleh mengamalkan sifat pentingkan diri sendiri. Okey, baik. Apa pula kepentingan akhlak kepada masyarakat? Baik adalah untuk melahirkan masyarakat yang harmoni dan meneguhkan perpaduan. Jadi masyarakat mesti ada mengamalkan akhlak yang baik supaya kita dapat melahirkan masyarakat yang harmoni dan bersatu padu. Kalau masyarakat tak bersatu padu maka runtuhlah sesebuah negara. Baik. Kemudian, apa pula kepentingan akhlak kepada sesebuah negara? Pastinya bertujuan untuk membina negara yang sejahtera dan meningkatkan imej negara. lebih-lebih okay, mm -hmm. lagi kita adalah negara yang negara Islam. Mai Za kalau tunjulkan. nak kalau nak keluar ke mana-mana tu kita dah tak bimbang lah, Za eh. Yeah. Kalau semua orang baik juga atas jalan, asyik hmm. sikit nak tolong. Ah ha, sikit-sikit ha. nak bagi laluan. Tak kan? belum belum je. Tak belum berlumba. Ha. Oh, Okey Za okay. itu kepentingan akhlak ha. menurut Islam. Dan jangan kita setakat dengar aja tau. Tapi kita cuba amalkan dekat rumah kita. Kita berans ketiga Za boleh? Okey boleh. Kita kembali selepas ini. Road to Success SPM 20 21 selepas ini. Dide TV KPM Dide TV KPM Buat baik berpada pada, buat jahat jangan sekali. Ah, Saza eh, buat baik pun kena berpada pada. Betul. Ah, ha, berpada pada ni, kalau Saza sebutkan sebentar tadi, kena ikut Al Quran yeah. dan As Sunnah. Betul, Saza. Betul. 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 Oh, okay, ya, baik. Okay. Boleh kita teruskan lagi, Saza. Okay, baiklah kita teruskan okay. dengan jawab sedikit soalan, okay, untuk membuktikan kamu telah menguasai tajuk yang kita pelajar pada hari ini. Baik, Ha, soalan ni senang saja. Jadi ini adalah bentuk soalan dalam contoh soalan dalam peperiksaan yang akan datang. Okay, contoh sahaja. Baik, kita mulakan dengan soalan pertama. So, saya mulakan dengan Ali Imran. Boleh tolong jawab? Yang pertama. Uh, ah, ahlak terkeji yang dilarang oleh Al-Quran dan As-Sunnah daripada diamalkan adalah definisi kepada ahlak mazmumah. Okey, jawapannya betul adalah okay. definisi kepada akhlak mazmumah iaitu akhlak yang terkeji. So kata kuncinya dah ada, akhlak terkeji, maka jawapannya mestilah akhlak mazmumah. Baik, soalan yang kedua, saya teruskan dengan uh, Sarah kalida. Rasulullah SAW diutuskan kepada manusia untuk menyempurnakan akhlak yang baik. Okey, untuk menyempurnakan akhlak yang baik okay, soalan yang ketiga tolong bacakan okey silakan silakan Simran. Danish ah uh, Danish silakan ah saya okay. tak nampak boleh kita uh, siarkan di skrin ah uh, boleh baca dekat skrin tolong bacakan okay, boleh. nombor tiga. ah uh, Islam menggalakkan amalan sedekah kepada fakir miskin. Okey, Islam menggalakkan amalan sedekah kepada fakir miskin. Soalan nombor empat, Syahrin. Bertakwa kepada Allah SWT menjadi kayu ukur kemuliaan seseorang hamba di sisinya. Okey, semak jawapan. Betul, bertakwa. Dan soalan kelima, Umi. Berzina adalah perbuatan keji kerana perbuatan itu boleh mengganggu nasab atau keturunan manusia. Okay, kita semak jawapan. Berzina. Dan soalan yang keenam, Syahrin. Ialah sifat yang tertanam dalam jiwa yang mendorong sesuatu perbuatan dan perlakuan. Okay, kita semak jawapan. Okay, akhlak ialah sifat yang tertanam dalam jiwa yang mendorong sesuatu perbuatan dan juga perlakuan. Baik. Ha, sekarang kita berkenalan pula dengan soalan yang berbentuk istilah. Okay, soalan yang pertama. Sifat yang tertanam dalam jiwa yang mendorong sesuatu perbuatan dan perlakuan tanpa memerlukan pertimbangan yang mendalam. Sarah Khalida. Akhlak. Akhlak. Baik. Betul jawapannya. Baik. So uh, yang kedua akhlak terkeji yang dilarang oleh al-Quran dan an-Sunnah Al daripada diamalkan. Apa hmm. jawapannya Danish? Mazmumah. Baik, so, so semak jawapan. Okey, mazmumah. Yang ketiga uh, Umi? Mengutamakan orang lain berbanding diri sendiri, jawapannya itsar. Okey, mengutamakan orang lain berbanding diri sendiri adalah itsar. Okey, yang keempat. Ali uh, Jawapan dia uh, prihatin. Okey, bersimpati dengan penderitaan orang lain, prihatin. Baik, yang kelima, perbuatan berusaha dalam memperbaiki diri, usaha memperbaiki diri so kata kunci je dah nampak usaha dalam memperbaiki diri jawapannya adalah mujahada dan soalan yang keenam menilai diri sendiri mm -hmm. nilai balik diri kita ni okey tak okey mazmumah atau mahmuda perbuatan itu adalah muhasabah, muhasabah. okey soza okay. sebab uh, dikatakan orang yang pandai ni orang yang sedik pandai ni orang yang sentiasa Uh, muhasabah diri ya. dan sentiasa bersedia untuk ya. berhadapan dengan kematian. Betul, betul. Zaza, Eh? betul. Okey, baik. baik. Ini di antara soalan-soalan yang kita kena hafal. Zaza, ya, kan? ini namanya soalan istilah. Oh. Okay, ini istilah, ini jawapan dia. Okay. Baik, Saza. Seterusnya? Baik. Seterusnya. Ini pun di antara contoh, okay? contoh bentuk soalan, tanda karait pada penyataan yang betul dan pangkah pada penyataan yang salah. Okay, kita jawab sama-sama. Orang yang berakhlak mulia mendapat kedudukan yang mulia di sisi Allah Ta'ala. Betul atau salah? Anak-anak? Betul atau salah? Betul. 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 Okay, jawapan. betul. betul. Baik, soalan yang kedua. Seseorang yang melakukan kesalahan perlulah sentiasa memaafkan tanpa diminta. Betul atau salah? Betul. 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 Okay. betul. Baik, yang ketiga. Jiwa yang bersih dapat menghindarkan diri daripada terjerumus kepada sifat mahmudah. Betul atau salah? Salah. Salah. Okay. Salah. hati-hati dengan ayat ya. Hmm. Okey. Baik, yang keempat, perasaan kasih sesama manusia dapat merapatkan ukhwah serta mengelakkan pergaduhan. Betul atau salah? Betul. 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 Okey, yang kelima. Orang yang bersifat pemurah memiliki kematangan hati dan akal dalam membuat keputusan. Betul atau salah? Betul. Betul. Hikmat okay. jawapan, betul. betul. Dan yang keenam, akhlak yang baik merupakan asas pembinaan sesebuah tamadun yang kukuh. Betul atau salah? Betul. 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 Saya okay, mak jawapan. Okey, kamu betul. Enam per enam. Oh, enam markah okay, tu eh? Okey, bagus. Enam oh, markah. Oh, Okey, baik. Saya rasa memang tak ada hal Ustazah. Kalau macam ni lah gaya murid-murid kita, Ustazah. semua sekali dapat full mark ataupun dapat A plus dalam subjek Tasawur Islam. Okey, Ustazah. InsyaAllah. Mungkin sedikit nasihat daripada Ustazah untuk murid-murid kita pada tahun ni, Ustazah. Silakan. Baik. Jadi, Ustazah nasihatkan kepada anak-anak murid Ustazah dan juga anak murid yang lain. Baik kamu perlu menguasai isi kandungan dalam buku teks helayan demi helayan. Okey, maksudnya kamu tak boleh tengok sekali lalu. Kamu perlu kuasai daripada satu muka surat ke muka surat yang lain kerana kita ibaratkan bahawasanya buku kita itu seperti rumah yang kecil tetapi dalamnya ada perhiasan yang sangat lengkap. Situlah sumber untuk kamu dapatkan A eh, nanti insya-Allah. Mudah-mudahan semuanya akan beroleh kejayaan dalam SPM 2021. rumah kecil Zah, eh tapi yeah. dalam tu penuh dengan ilmu yeah, itu yang kita nak okay. kan. Alright terima kasih kita ucapkan kepada Ustazah Nur Azlin dan juga murid-murid kita dari Sekolah Menengah Sekolah Menengah Kebangsaan Serendah Selangor. Right kita dah berada di siaran. Right? Terima kasih Cikgu. Terima kasih murid-murid. Ada -murid. kita jumpa lagi. Road to success SPM 2021. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dede TV KPM. Assalamualaikum, saya Zaminah binti Ali di KMP Kemanusiaan SMK Serendah. Sebagai guru kanan, sudah semestinya saya mengharapkan sesuatu yang terbaik daripada pelajar-pelajar saya di dalam SPM nanti. Terutamanya di lagi subjek Tasawuf Islam. Oleh itu, mereka perlu berusaha untuk mencari dan memanfaatkan ilmu dari pelbagai media. Dengan adanya TV yang merupakan program yang baik, sepatutnya mereka ikuti sebagai persediaan untuk menghadapi perasaan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Saya Jumaiah binti Haji Mat Yasin, Penolong PPD Unit Pendidikan Islam Sektor Pembelajaran Pejabat Pendidikan Daerah Hulu Selangor Terima kasih kepada Didik TV yang menjadi medium penyampaian mata pelajaran Tasawur Islam kepada murid di seluruh negara. Mata pelajaran Tasawur Islam adalah satu bidang pengajian yang menumpukan kepada pengetahuan dan kefahaman yang menyeluruh mengenai Islam ia bertumpu kepada aspek-aspek utama yang sering dikaitkan dengan suasana semasa dalam konteks Malaysia hari ini Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya Nurhana Akmal binti Anwar Ibu kepada Muhammad Danish Hatimi B.I. Sazron calon SPM tahun 2021 Di sini saya ingin mengucapkan tahniah kepada guru-guru yang begitu komited dalam mendidik anak-anak murid dalam apa jua keadaan terutamanya kepada Ustazah Nur Azlin Okay, saya yakin bahawa didik TV KPM akan dapat membantu pelaksanaan PDPR, khususnya bagi murid yang tidak mempunyai akses kepada pendidikan secara dalam talian. Sekian terima kasih.